Kursi yang berhormat Datuk Engineer Fakhrul Razi selaku timbalan pengerusi amanah negeri Kedah dan juga ADUN Penggalan Kunok yang bahagia Saudara Razang, ketua ataupun pengerusi Parti Peribumi Bersatu bahagian Parlimen Pendang, Saudara Faiz Ustaz Datuk Fadhil Noor, timbalan Ketua Pemuda Amanah Nasional yang bahagia Suwadi selaku timbalan Ketua Pemuda Amanah Negeri Kedah, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian. Pertama sekali syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah keizinannya pada kita semua dapat bertemu pada malam ini. Saya ucapkan terima kasih kepada pihak penganjur yang sudi menjemput saya dan memberi peluang pada saya untuk bersama dengan tuan-tuan pada malam ini. Saya minta untuk nak berucap dulu kerana nak balik nak rehat sikit. Saya dah 2 malam di Kelantan. Jadi tadi pukul 12 sampai balik, terus program kenduri dan juga program menyampaikan sumbangan di dalam kawasan saya dan juga di luar kawasan. Sampailah bertemu maghrib nazat ni baru selesai. Jadi terlebih besok ada lagi program sepagi untuk mangsa banjir, mangsa ayak bah di Derang, untuk saya membuat tinjauan dan memberikan sedikit sumbangan kepada mereka pada pagi besok. Jadi begitulah rutin kerja kita ni, bukan pasal pilihan raya, tapi kerana itu tanggungjawab untuk kita membantu apa yang termampu untuk kita sedikit memberikan ringan, meringankan beban yang terpaksa ditanggung, bukan saja beban wang ringgit tapi beban perasaan dalam menghadapi bencana yang dihadapi baru-baru ini. Tadi saya percaya tuan-tuan telah dengar ucapan dan ceramah daripada beberapa orang pimpinan dan sebaru sebentar tadi daripada Datuk Engineer Fakhrul Razi yang telah pun memberikan tentang gambaran tentang apa yang sedang dihadapi oleh rakyat dalam negara kita dan juga dalam negeri Kedah. Kita memang berdepan dalam situasi yang cukup perik lah hidup kita ni. Mana-mana pun tanyalah, siapa pun tak kira parti apa ni, tanya orang biasa, orang marhain ni, tanyalah siapa kali pun, dia berdepan dengan masalah keperitan hidup yang amat sangat. Tak kira parti apa. Bukan kata orang marhain saja, orang yang kaya sendiri pun dia terasa beban secara hidup yang kadang-kadang dia tak mampu nak urus perniagaan dia kerana dia dibeban dengan berbagai-bagai, bisnes tak jalan, akhirnya dia berdepan dengan masalah hutang dan sebagainya. Ini akibat daripada kesan pengurusan ekonomi negara kita ini yang tidak melihat kepada masalah bagaimana nak meringankan beban secara hidup yang dihadapi oleh rakyat dalam negara kita. Ini isu dia. Kalau kita nak bercakap hal-hal yang lain, saya fikir bahawa dia tidak menyentuh soal apa yang dihadapi sekarang ni. Ini saya percaya isu masalah ini isu dirasai. Isu keperitan hidup ni isu yang dirasai oleh semua orang. Isu yang dirasai oleh semua orang. Kalau kita saya nak bercakap tentang isu-isu yang lain ni, mungkin kadang-kadang sukar untuk orang nak memahami. Tapi isu beban secara hidup ni semua orang rasa. Semua orang terasa, baik peniaga yang bukan peniaga, pengguna dan sebagainya, peniaga kecil, peniaga besar, semua orang terasa. Hatta peniaga besar tuan-tuan, macam Giant, Pasar Raya Giant, dia juga terasa. Pasar Raya Giant itu adalah saham share, antara yang pemilik dia ialah Syed Mokhtar Bukhari. Syed Mokhtar Bukhari ni kaya lah. Syed Mokhtar ni kaya. Giant di Malaysia ni, dia antara pemegang saham Giant di Malaysia ni. Giant ni kira hebat lah, Giant. Dia bukan kena kunci ikut belah apa nama apa pokok asam. Dia Giant, maknanya pasar raya je pun tak mampu, akhirnya menyebabkan 6 perniagaan dia, 6 pasar raya dia terpaksa ditutup. Kenapa? Kerana masalah beban kos yang tak mampu ditampung oleh mereka akibat daripada perniagaan mereka makin berkurangan. Perniagaan runcit ini di Malaysia ni, perniagaan runcit sekarang ni sedang menurun. Dan ini dihadapi oleh semua peringkat, termasuk peniaga-peniaga yang kecil dan juga sederhana. Dewan Perniagaan Melayu mengumumkan bahawa banyak dan ramainya peniaga-peniaga Melayu ni gulung tikar. Kenapa? Kerana masalah kesan daripada
GST, kesan daripada penarikan subsidi, kesan daripada kejatuhan duit ringgit kita ni menyebabkan mereka tak mampu dan rakyat sendiri pun tidak berbelanja seperti mana biasa. Rakyat sekarang ni secara tak langsungnya, tanpa disedari sebenarnya, sedang ikat pot. Dia mula berjimat, dia mula berbelanja tak macam dulu. Dulu dia berbelanja cukup apa nama, bukanlah kata mewah, tetapi dia belanja lebih daripada apa yang dia belanja pada hari ini. Kalau dia masak di rumah pun selalu simple, saya pergi hujah. Kalau dia guna bawang sampai kalau bawang besar tu sampai 3 biji, sekarang ni mungkin 3-5-2 biji ya. Itu contoh menunjukkan bagaimana orang boleh berjimat. Bawang putih pun dia jimat, bawang merah dia jimat, apa sahaja pun dia berjimat. Buat gulai pun kadang-kadang cerai. Pasal apa? Pasal rempah tak cukup. Saya pun kadang-kadang duk komplain, apa ni buat gulai hampa kedekut rempah apa. Tapi orang perempuan dia lebih tahu, bila kita bagi duit kat dia, tak cukup untuk dia nak berbelanja. Tak cukup untuk dia nak belanja dapur hari-hari, nak masak untuk anak-anak, untuk keluarga dan sebagainya. Ini secara tidak langsung menunjukkan bahawa orang ikat perut. Dan inilah hujah yang dibuat, yang diberikan oleh Dewan Perniagaan Melayu Malaysia, sebab peniaga Melayu gulung tikar kerana pengguna mula ikat perut. Pengguna mula berbelanja tak banyak, dia berjimat, dia kurangkan perbelanjaan dia seperti biasa. Klinik swasta, klinik perubatan ni 500 klinik di Malaysia ditutup. 500 sebab orang dulu ni kalau sakit sikit-sikit bawa anak pergi klinik swasta. Orang malas nak beratur ni klinik kerajaan, hospital kerajaan, klinik kecil di kampung dan sebagainya. Orang malas nak beratur. Yang dok pergi di mana? Pergi checkpoint ni, klinik kerajaan dulu ni. Sebab itu syarat dia, antara kena bawa ada buku dia kena cok ni, tu pergi checkpoint. Kalau sakit demam sikit-sikit anak-anak ni, orang kampung biasa bawa benar pun bawa pergi klinik swasta. Bawa anak, bawa cucu, sayangnya tak mau nak pergi duduk ni hospital tu, nak queue lama-lama. Hari ini tuan-tuan, orang mula beralih daripada klinik swasta mau pergi kepada hospital ataupun klinik kerajaan. Pasal apa? Pasal tak mampu nak bayar. Tak mampu nak bayar. Sebab itu 500 klinik swasta tutup. Tak tahulah kot mereka tu berubah pasien ni untuk berubah pula doktor. Dia berjampi pun buah kemian. 500 klinik seluruh Malaysia lah, bukan seluruh Malaysia, seluruh Malaysia tak mampu. Kenapa? Kerana orang mula beralih. Kerana dia nak pergi ke hospital, paling tidaknya kena ada RM30. Betul tak? RM30 paling kurangnya, paling rendah lah. Saya dah pergi klinik RM30 paling-paling kurang untuk dia nak bayar ubat dan sebagainya, kuah doktor dan sebagainya. Jadi orang mula beralih ke klinik kerajaan, hospital kerajaan. Itu menyebabkan hospital kerajaan lagi ramai sekali. Orang dah pergi kerana apa? Kerana orang mula beralih, kerana orang tak mampu nak bayar di klinik-klinik swasta. Ini saya nak sebut, yang nak tunjuk bahawa macam mana keadaan ekonomi kita ni cukup parah sekarang ni. Ditambah pula sekarang ni dengan beban kenaikan harga minyak. Kenaikan harga minyak ni akan menyebabkan kenaikan berangkai. Akan menyebabkan kenaikan berangkai, kenaikan operasi pengeluaran dan sebagainya, akan menyebabkan kenaikan harga barang. Barang yang sampai, barang daripada kilang sampai ke kedai di kampung ni, bukan pakai gorek kuat teh lebur raya, ting milo kan pakai gorek kuat teh lebur raya. Dia kena hantar dengan lori pemborong, bagi ke pemborong hantar. Jadi bila harga minyak naik, dia dengan sendirinya secara automatik akan berlaku kenaikan harga barang. Sekarang hari ini baru di kenaikan harga minyak 7 sen, jadi berapa? RM2.06 6 beg dia. Berapa? Itu 26 tu 97, 97. Ini 238. Ini bagi saya bawa kenaikan yang cukup membebankan, menakutkan orang ramai. Dulu dia orang takut malam Jumaat ni. Orang kata ada orang minyak malam Jumaat, takut. Orang kata kalau balik masjid malam Jumaat lah, balik kiri kanan. Dia kata awak bau kemian ni, padahal tak berupa pun. Dia ada rasa sendiri berantu lah, takut malam Jumaat. Orang perempuan pun takut malam Jumaat. Orang perempuan pun takut malam Jumaat. Dia kata mampu lah. Balik orang tua tu. Dia pun takut malam Jumaat. Lidah lah ni
Malam Jumaat tu dah tekuk lagi. Hari Selasa malam Rabu orang tekuk lah. Tekuk apa? Hari Rabu petang tu nak tengok minyak naik ke tak? Kalau minyak naik saja, main malam Jumaat pakai lemak eh. Main malam Jumaat pakai lemak. Tak ada lah, boboh lah. Pil-pil gerah, tiga biji pun tak ada dalam babar. Cerita abang pil bergerak ni. Ha? Ada cerita. Ada orang tua pergi farmasi. Dia pergi farmasi, dia kata bagi bergerak 2 biji. Dia bergerak 2 biji. Budak ada jual tu budak perempuan. Duk tengok pakcik ni tua je bagi nak bergerak ambil 2 biji. Buat apa? Tanya, pakcik ni umur berapa? 85 lah kan? 85? Budak ni ingat kot tentu makcik di rumah tu mula. Tanya, makcik pula umur lah. Makcik ham meninggal 3 bulan lalu. Habis tu pakcik dia buat apa? Habis-habis gerak ni. Abang kencin bagi jauh dia dah. Dah. Mana contoh saya sebut? Hari Selasa malam Rabu pun awak takut. Dia pergi esok ni. Lu. Baik nak buat demonstrasi, nak tidur di apa depan parlimen lah. Malam Jumaat. Hari Selasa malam Rabu nak mula tidur. Dah takut. Lu saya dah esok Allah naik pula dah harga minyak. Naik tujuh duit dia naik kemun sikit-sikit datang jadi besar. Ini beban. Sebab itu saya sebut bahawa kos ini akan berlautan. Kecuali kerajaan kena beri subsidi. Saya boleh setuju dengan kaedah. Harga minyak ditentukan ikut apa nama mingguan ni. Mingguan. Kalau harga minyak tu turun macam dulu sebelum ini, harga minyak turun pada kadar dalam $40 satu tong. Harga minyak antarabangsa. Ya, kita seorang kita masa tu kita duk ada RM1.9 kupang 5 duit RM1.98 begitulah harga minyak. Sebab bila harga minyak turun, bila dia tak gunakan lagi subsidi ni, itu akan menguntungkan kita. Itu akan menguntungkan kita. Kalau $10 satu tong, jenuh menyerit lah kot jalan penang ni naik motor perihang lah. Dah kalau $10 satu tong, ya, kita akan dari segi itu pengguna akan mendapat kebaikan. Tetapi bila harga minyak naik melambung sekarang dia pada kadar $60-$62. Sebab itu kerajaan kena subsidi harga minyak untuk menstabilkan harga runcit minyak yang diguna pakai oleh pengguna-pengguna, supaya bagi saya lah bahawa dalam keadaan pendapatan yang ada di kalangan masyarakat Malaysia ni, harga minyak tak boleh lebih daripada RM2 satu liter. Tak boleh lebih daripada RM2. Kerajaan kok mana kena subsidi kawan supaya harga minyak dia tak boleh lebih daripada RM2 dalam keadaan kita sedang berhadapan dengan keperitan hidup yang amat sangat. Tapi dalam keadaan sekarang ni, kalau dia naik lagi dalam keadaan politik Arab Saudi dia tak stabil. Arab Saudi antara pengeluar minyak dan kuasa penentu dalam negara-negara pengeluar minyak ni yang akan mengawal soal naik turun harga minyak. Politik Arab Saudi tak menentu sekarang ni. Sampai peringkat tembak-menembak, bunuh-membunuh antara satu keluarga dengan satu keluarga di kalangan anak-anak Raja Arab sekarang ni. Ini yang sedang berlaku di dunia Arab. Jadi kesannya itu dalam keadaan politik ni tak stabil, dia akan memberikan kesan kepada kenaikan harga minyak. Dan Arab Saudi pun memang sedang merancang negara-negara OPEC ni untuk mengawal, supaya mengawal pengeluaran harga minyak, mengurangkan pengeluaran harga minyak supaya harga minyak tu akan melambung naik. Bila harga minyak akan melambung naik balik, itu akan memberikan pulangan kononnya kepada negara-negara pengeluar minyak ni. Jadi bagi saya, kalau harga minyak naik sampai lebih daripada $60 lepas ni, kalau dia naik lagi akan memberikan masalah kepada kehidupan masyarakat dan rakyat di kampung-kampung ni. Tanyalah orang berniaga macam disebut oleh Datuk Pakor Razi tadi. Semua orang berniaga akan merungut sekarang ni. Tadi saya pergi makan kunuri. Saya bersembang dengan tokek-tokek.
Pasaraya, saya tak mau sebutlah pasaraya apa, tapi di Penang ni pun ada pasaraya dia. Dia kata memang bapak sungguh kami berdepan dengan masalah perniagaan yang makin mengecil, makin mengucuk. Kenapa? Kerana orang tidak berbelanja seperti mana sebelum daripada ini. Jadi ini beban yang dihadapi oleh rakyat. Kenapa? Kerana antaranya ialah GST, subsidi ditarik balik, dan harga ringgit kita, nilai ringgit kita ni jatuh. Bukan saja jatuh berbanding dengan dolar Amerika ataupun euro, tapi banding dengan Indonesia, banding dengan Thailand pun duit kita jatuh merudum. Duit kita jatuh merudum. So, sebab itu kita kena fikir bagaimana untuk kita nak mengatasi masalah ini. Dan bagi saya bahawa isu dia ialah sekarang ini bagaimana kerajaan lebih memikirkan bagaimana hanya nak bergantung untuk sumber pendapatan negara kita ni daripada poket rakyat. Sumber pendapatan negara kita ni hanya bergantung kepada poket rakyat. Apa dia daripada poket rakyat? GST. Subsidi yang diberi sejak daripada zaman Tun Mahathir diambil balik, direntap. Subsidi minyak tak ada, subsidi harga minyak tak ada, subsidi minyak masak tak ada. Tinggal hak paket RM2.50 kan sepaket. Yang tu saja yang dikatakan dikekalkan harga sepaket. Tetapi pengeluar minyak ni dia pandai, dia mengurangkan yang keluar pengeluaran sepaket supaya tak ada di pasaran. Sebab dia rugi bila dia jual harga RM2.50, dia akan rugi. Jadi dia memberikan masalah kepada masyarakat dan rakyat pengguna-pengguna ini. Jadi kerajaan hari ini ambil balik subsidi yang duduk dalam poket rakyat, dia gagal ambil balik. GST yang duduk dalam poket kita, dia ambil balik, dia rampas, dia rompak untuk menampung pendapatan negara. Sebab itu saya tak boleh terima bajet belanjawan 2018, bajet 2017, bajet 2016. Saya tak boleh terima. Kenapa? Kerana kebergantungan pendapatan negara kita hanya daripada poket rakyat. Bukan mereka nak bantu, bagaimana nak membantu supaya poket rakyat ni, pendapatan boleh guna rakyat ni lebih banyak. Tapi mereka ambil untuk jadi pendapatan boleh guna kerajaan yang memerintah pada hari ini. Pendapatan kita tak boleh guna, tinggal tak banyak. Kita nak seronok dia naik apa nama, bagi bonus ataupun bayaran khas kepada pegawai kerajaan apa-apa RM1,500, ambil lah RM1,500 saya kata. Tapi jangan kita terfikir oh ini penyelesaian kepada masalah. Dah RM1,500 tuan-tuan, RM1,500 sehari berapa dia? Pangis kubang beli kacang renyah pun tak lepas. Kacang renyah RM6, RM7, kadang-kadang RM8 tu bukan mat tu. Buat gulai dulu bukan sepi-sepi lah, rakat tiga sepi. Pangis kubang. Ya, belanjawan ni belanjawan yang tidak menyelesaikan masalah. Dia hanya buat bantu siapa? Oh, pegawai kerajaan. Beli. RM1,500. Saya bersetuju lah, maknanya pegawai kerajaan ada masalah. Sebab kaki tangan kerajaan sekarang ni jurang kenaikan gaji mereka tu cukup teruk. Jurang kenaikan tahunan, gaji tahunan daripada 2016 baru-baru ni dinaikkan, ada kenaikan tahunan. Yang paling rendah naik sebulan RM100. Paling rendah dapat sebulan RM100, setahun. Dia ketahunan setahun 100 kenaikan tahunan, 100. Dia dulu ni tak sampai 100, dalam 50 ataupun 70 ringgit. Sekarang dia naik sampai 100, ada yang 250, ada yang 300 sebagainya. Tapi untuk grade tertinggi, jusa sampai turus, naik berapa? Naik 9% gaji dia besar. Gaji yang tertinggi berapa? Gaji tertinggi pegawai kerajaan dalam negara kita berapa? 30. Saya tak ingat 30 berapa ribu, 30 ataupun antara 30 ke 35, 38 ribu gaji yang paling tinggi. Siapa dia tu? KSN, Ketua Setiausaha Negara. Itu gaji belum elon. Elon mereka lebih besar daripada gaji. Gaji mereka, katalah gaji dia belum sampai 35 ribu, gaji baru 25 ribu. 90% daripada 25 ribu berapa? 90% daripada 25 ribu. Maknanya tinggi kenaikannya. Kaki tangan yang lain yang bawah daripada jusa ni, di bawah daripada jusa ni sampai ke belah bawah ni, hak bawah ni hak atas turis, hak bawah sekali turis pagar, hak bawah sekali turis pagar. Jadi
Mana yang bawah ni, pengiraan yang saya buat dengan kawan-kawan antara 3.1 sampai 5.5% saja kenaikan tahunan dia. Tapi dia bukan dia beri dalam kenaikan peratus, dia beri dalam bentuk amount. Berapa jumlah? 100, 200, 250, 300, 350. Tapi untuk yang kini, dia beri berapa? Dia beri sampai 9%. Jusa A, jusa B, jusa C, turus 1, turus 2, turus 3, tinggal hak kita, turus pagang. Ini tak seimbang. Sebab itu tuan-tuan, hari ini pendapatan pegawai kerajaan, kaki tangan kerajaan, dia bawa balik ke rumah dia pendapatan bersih dia daripada slip gaji dia bawah, dan kebanyakannya bawah daripada 40%. Bila slip gaji tu tolak angkasa, dia punya loan pinjam tu, pinjam ni, macam-macam lah, tolak tu, tolak ni, tolak EPF, tolak ni, bubak, tolak, tolak. Dia bawa balik yang bersih di rumah dia, bersih dia, bersih buat balik rumah tu, bawah daripada 40%. Itu bersih daripada slip gaji 40%, dia balik rumah. Bawa balik rumah apa? Tolak apa? Tolak duit dapur, bawa. Duit minyak kata, bawa. Duit anak sekolah, bawa. Lahir pun, luar dalam. Luar dalam pun berlubah lah. Ini bukan angka saya bagi, ini jabatan akaunter negara. Sebab itu, dua hari sudah, Ketua Setiausaha Negara buat pengumuman. Sebab apa? Problemnya ialah, bila pendapatan bawah daripada 40%, pendapatan bersih, ya, slip gaji dia tu banyak, hutang tu hutang ni, menunjukkan bahawa ada hutang-hutang dia, tahap kehutangan yang tinggi, dia tak boleh nak pergi ke bank untuk nak buat pinjaman baru di rumah, kalau dia tak ada rumah. Bank tak bagi. Bank tak bagi. Jadi, mereka ni tak nak rumah. Hatta nak beli rumah prima pun tak boleh. Sebab apa? Sebab bank tak nak bagi. Sebab bank kata, hang ada pinjaman lain, hang bawa, hang pendapatan bersih, hang 40%, macam mana hang nak bayar kat aku? Jadi, ada dikatakan, KSN yang kata, ada kanada untuk tak nak kira hak 60% tu yang akhirnya dia bagi slip gaji yang menunjukkan bahawa gaji pendapatan bersih dia lebih daripada 40%. Tetapi hakikatnya, oleh kerana sistem yang ada sekarang ni, ada situs, ada apa lagi? Sikris, ha? Sikris. Bank ni dia boleh kesan ni, hang hutang tak mana. Bank boleh keluar. Senara? Oh, tak boleh. Walaupun hang tengok hang berbagi slip gaji hang, maknanya pendapatan hang ni lebih daripada 40%, tapi hakikatnya hang berhutang ni. Tak boleh. Jadi kaedah yang akan diberikan oleh kerajaan hari ini tidak menyelesaikan masalah kepada kaki tangan awam. Ini beban yang terpaksa kita lihat, yang ditanggung oleh anak-anak kita. Sebab itu kadang-kadang anak-anak dia kerja, dia tak mampu nak tolong mak pak dia. Kenapa? Kerana dia sendiri terpaksa berdepan dengan masalah hidup di tengah-tengah bandar besar. Keluar universiti, kerja gaji bawah 2,000, kata 2,000, 2,500, potong PTPTA, potong itu, potong ni, habis nak tinggal apa? Sebab itu tuan-tuan, bahawa kita kena melihat kepada masalah penyelesaian, mencari penyelesaian. Sebab itu kita memberikan satu tawaran kepada rakyat. Untuk apa? Untuk supaya GST itu mesti dimansuhkan. Orang kata kalau masuk GST yang pernah merintah lagu mana? Lah, kita memberikan bunyi dengan fakta. Masuk GST, kembalikan subsidi pada perkara-perkara tertentu yang menjadi keperluan rakyat. Mencegah rasuah. Kita mampu untuk membawa satu pentadbiran yang lebih baik kepada masyarakat dan rakyat dalam negara kita. Ini kerajaan hari ini hanya nak bergantung pada JST. Dia kata tak nak JST, mampu nak merintah lagu mana? Lah, kalau hampa kata mampu nak merintah lagu mana, hampa turun lah. Saya simpan lah, hampa turun bagi orang yang merintah tahu mampu ke tak. Ini keadaan yang sedang menghimpit kehidupan masyarakat dan rakyat dalam negara kita ini. Jadi mau tidak mau tuan-tuan, bahawa dia tidak ada penyelesaian yang lain melainkan untuk pastikan peralihan kuasa politik pada pilihan raya umum yang akan datang. Ini kena buat. Kena pastikan peralihan kuasa kena berlaku. Tak boleh lagi kita nak kata, tak apa aku, dia pemain ikut kampung ni duduk lembut lehang ke kita lah kah, minta tolong merayu dan sebagainya. Tak boleh. Kali ini tak ada. Hang merayu kot mana pun, hang teriak lah kasih, minta apa lah,
biarlah dia teriak habis. Tapi rakyat kena buat keputusan yang bijak untuk menentu menyelesaikan masalah masa depan negara kita. Ini bukan soal kepentingan mana-mana pihak, bukan soal kepentingan mana-mana parti, bukan soal kepentingan mana-mana individu, bukan saya, kepentingan saya, bukan kepentingan Tun Dr. Mahathir, bukan kepentingan Anwar Ibrahim, bukan kepentingan Wan Azizah, bukan kepentingan Mat Sabu, bukan kepentingan Lim Goeng, Lim Kisya. Tapi untuk apa? Untuk kepentingan negara dan rakyat. Kita kena berusaha. Tak ada parti yang betul-betul untuk memberikan, menunjukkan komitmennya melainkan Pakatan Harapan untuk menyelesaikan masalah rakyat dalam negara kita. Orang kata PAH pun ada dia punya bentang, dia punya apa macam dasar win-win. Nak buat itu, nak buat ini. Ya, nak buat apa itu, nak buat ini, boleh lah. Boleh abang kat orang kata nak buat itu, nak buat ini. Tapi kalau dia sekandar untuk nak menang 40 kerusi, nak mentah ke mana, nak buat apa? Ini kenyataan yang dibuat oleh Tuan Guru Presiden PAH. Saya menghormati dia. Saya sangat menghormati dia keilmuan, kealiman dia. Di segi ilmu dia, di segi fiqh dan sebagainya. Dia alim, ya. Tetapi dalam soal ini, apa soal masa depan negara kita ini, kita kena melihat secara yang lebih menyeluruh. Kalau PAS, seperti mana disebut oleh Tuan Guru Presiden PAS, hanya sekadar nak menang 40 kerusi. Ini sebut disiar oleh Sinar Harian. Sebulan lebih yang lalu. PAS menyasarkan untuk kemenangan 40 kerusi parlimen. 40 kerusi parlimen, tuan-tuan, tak boleh merintah. Nak memerintah negara kita, nak ambil alih pemerintah negara kita, mesti sekurang-kurang 112 kerusi daripada 222 kerusi. Nak menang 40 kerusi bermakna apa? Bermakna Barisan Nasional kekal berkuasa. Menang 40 kerusi PAH bermakna GST terus kekal ada dalam negara kita. Menang 40 kerusi PAH bermakna apa? Subsidi tidak akan dikembalikan kepada rakyat. Menang 40 kerusi Parlimen PAS, pendidikan percuma untuk pengajian tinggi tidak akan dapat dilaksanakan. Menang 40 kerusi Parlimen PAS, penghapusan tol berperingkat-peringkat tak dapat dilaksanakan. Kenapa? Kerana PAS tak boleh nak memerintah. Saya sebut terus terang kepada ahli-ahli PAS. PAS tak boleh memerintah.